Assalamualaikum everyone. Sudah sebulan kita tidak bersua. Hari ni kita nak main makeup. Hari ni kita nak main padam-padam makeup sebab aku geram gila dekat netizen-netizen yang tak faham bahasa. Siapa kata remove makeup sejam? Ada yang komen kat aku. Ni makeup tebal-tebal ni, makeup 10 inci ni confirm remove makeup sejam. Eh, siapa kata remove makeup sejam? Siapa kata? Dah namanya konten saya ni makeup. So no wonder lah kalau hari-hari saya makeup. Ni kalau kita buat live makeup, nak pergi mana? Malam-malam buta makeup-makeup ni. Ni makeup tebal-tebal ni, makeup 10 inci ni. Tak lama ke nak cuci muka nanti? Ni terus tidur ke lepas makeup ni? Akulah. Kita nak membebel sepuas-puasnya. Kepada netizen-netizen yang tak reti makeup lepas tu jadi pala tau. Ni aku highlight awal-awal eh. Yang tak reti makeup lepas tu jadi pala tau. Pala tau. Kalau tak tahu, meh sini tengok video ni ha. Meh kita tunjuk macam mana cara kita nak remove makeup eh. Sejam ke? Sejam ke? Ha buat apa eh? Nak remove makeup sejam? Main sabun ke? By the way, siapa nak tengok look ni, pergilah ke TikTok saya. Rozyana93. So, kita cabut. Cabut bulu mata pelesa ni. Kita keluarkan lens. Ni lens saya sendiri. Lens Rozyana, okay? Okay, kita buang kita punya... Apa tu? Kita punya lens ni. Leganya. Okay, kita sebagai content creator ni. Macam ni lah. Macam ni lah. Macam ni. Okay. Ni subang kedai RM2 je. Ni bentuk love-love. Love-love. Kalau nak korang nak tahu, ni makeup Azfahiri. Lepas tu korang ambil micellar water. Micellar water. Pelat ke? Ada sekisah ke kalau pelat? Ada sekisah ke kalau pelat? Inilah saya. Realitinya inilah saya. Lepas tu korang letak dekat mata ni. Lepas tu gosok. Gosok. Dekat mata dulu. Tekan dulu. Tekan. Lepas tu pup. Siapa yang pakai mascara waterproof tu, tolong korang pakai micellar water. Sebab nanti buatnya korang punya mascara tu tak buang habis, tak sah air wuduk korang tu tak. So korang kena betul-betul remove. Remove dekat bahagian mata ni. Tak lama pun, tak sampai sejam. Tak sampai sejam. Paling lama pun 5-6 minit je. Kata sejam tu jadi pala tau. Lepas tu buat kat kening ni. Padam kat kening ni. Apa yang susah? Segalanya di hujung jari. Segala di hujung jari. Kau nak make up sampai 50 batu pun tak ada masalah weh. Benda ni dah ada. Ni micellar water. Ni. Tisu basah pun dah ada. Allah gatal pula hidung aku. Lepas tu ni cleansing balm. Ni cleansing balm. Tengok ni. Ni pun boleh pakai. Semua benda boleh buat dah sekarang ni. Korang tak payah nak semak, nak komen. Makeup tebal-tebal ni. Mesti lama nak padamkan. Jangan sampai nanti mulut kau tu. Bukan mulut, jari kau tu. Aku tak. Bila korang dah rendamkan dengan air micellar ni. Kan? Lepas tu bila korang nak remove, korang dah senang. Sebab apa? Dia punya, walaupun mascara waterproof kan, awal-awal kan korang tak boleh nak gosok kan. Okay, bila korang dah rendam macam ni lama-lama, lepas tu kan korang tengok mascara kan, korang nak cari pakai jari pun tak ada masalah. Lepas tu barulah korang ambil wet tissue. Ni. Nampak tak? Ni tak alat palsu weh. Sorry lah kita menipu sikit. Tak ada yang susah. Tak ada yang mustahil. Semuanya ada jalan penyelesaian. Okay. Pup. Tada. Sebelum korang nak cuci muka tu, tolong pastikan korang punya bahagian mata ni, mascara yang waterproof korang tu, betul-betul hilang. Ya? Yeah? Okay, lepas kita dah cuci muka ni, saya pakai pencuci muka Cetaphil. Tada. Okay, yang ni, yang tak ada buih, yang ni ada buih. Okey, contoh kalau saya ni satu hari tu ada 3-4 kali makeup, saya akan pakai yang ni sebab yang ni dia senang sikit nak tangan makeup. Tapi pastikan kita dah cuci betul-betul lah muka kita. Maksud saya dah lap muka tu betul-betul. Lepas tu yang ni biasanya saya akan pakai siang dengan malam sahaja. Ambil lah tisu. Pastikan kain bersih atau tisu lah kan. Tisu bersih lah. Korang dab. Tak susah pun nak remove makeup.
Apa yang sejamnya? Han buat apa? Han buat apa? Gong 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 gong. Tiba-tiba aku rindu sajat lah pula. Ha. Okey, jom kita pakai toner. Toner kita pakai Cetaphil. Pernah habis lah weh, nak habis lah weh. Dan saya start pakai Cetaphil bulan 2 tak silap, bulan 2 tahun ni. Sebelum ni saya pakai Hada Labur, memang hello. Tapi sejak saya dah rajin makeup, lepas tu selalu pula ambil review produk. So saya takut kalau kulit saya ada apa-apa kan. Ha, so saya ketatkan SOP penjagaan kulit muka saya. Ha, so saya balik kepada Cetaphil. Sebab Cetaphil ni sesuai dengan kulit muka saya. Lepas tu kita gesek-gesek. Korang jangan tonyol. Ha, nanti rosak korang punya barrier skin korang tu. So dah lalang ni, saya share lah skincare rutin saya. Kita bagi dia meresap sekejap, kita kipas. Kita pakai serum. Serum Nutox. Okay, serum ni. Okay. Kita buatlah dalam 3 dot macam tu kot. Ha, jimat-jimat. Jangan kau beria nak pakai banyak-banyak. Apa hal pula tak keluar ni? Kau nak berjimat pun agak-agak lah. Takat bawah sikit. Ha, lepas tu kita macam ni. Lepas tu kita pusing-pusing-pusingkan. Okay, kita urut. Ni kita dab. Kita nak pakai moisturizer. Moisturizer ni pun dari Cetaphil, okey. Walaupun kulit saya berminyak, selalu juga kering. Kering dekat bahagian sini ni. Ui, rajin nak kering weh. Aku tak faham betul. So, kita gosok. Lepas tu kita blend. Glowing. Okay, lepas tu kita nak pakai krim malam. Okay, untuk krim ni kan, saya pun pakai Cetaphil. Yang ni untuk siang dan yang ini untuk malam. Okay, dia tahan 12 bulan saja, maknanya setahun lah. Okay, krim siang ni memang tahan lama. Saya pakai bulan 2, nampak tak? Ha, memang tahan lama sebab dia jenis banyak. Tapi krim malam ni, dia cepat habis sebab dia jenis yang cair tau. Tak pernah miss pakai krim malam. Ha, tak kuasa aku nak berjimat, letak je. Untuk cantik, jangan kedekut dengan diri sendiri. Kau tak payah nak pergi, nak berjimat-jimat, tak payah. Okay? Ha, lepas tu, kau blend. Kau nak pakai kat tangan pun tak ada masalah. Ha, buat je jadi paletau, tak apa kan. Kau nak berjimat sangat kan. Ha, kau letak kat tangan sekali. Ha, inilah rutin harian saya. Lepas habis makeup, cuci balik. Ha, itulah kerja aku hari-hari. Okay? Sampai orang kata, kau buat video-video bangang ni ada hasil ke? Gila kau tak ada hasil. Kalau untuk sunscreen kan, saya pakai Wardah tau. Lepas tu saya nak pakai serum bibir. Serum bibir ni maknanya magic eyelid lah. Siapa yang tahu, ini produk by Anissa Faizul. Bini Syahmi Sazli. Ha? Produk dia sangat-sangat bagus. Dia lah yang membuatkan bibir saya ping. Okay, kalau rasa macam nak feeling-feeling cantik sebelum tidur kan, nak pakai kat pipi pun tak ada masalah. Okay, letak kat hidung sikit. Ah, nampak tak gitu? Lepas kita dah lap-lap muka kita dengan sisa-sisa makeup tu, boleh kita cuci muka, pakai skincare. Lepas tu kan, ada soalan yang saya kerap terima. Makeup hari-hari tak rosakkan muka? Jawapan saya adalah, muka awak akan rosak bila awak pandai makeup tapi awak tak pandai jaga muka. Makeup hari-hari tapi tak reti nak remove makeup betul-betul. Tak reti nak pakai skincare betul-betul. Ha, ni lepas makeup, lepas cuci muka dah blah. Terus baring. Kalau nak cantik, tolonglah. Rajin. Jangan malas. Okay, sebelum tidur kita nak pakai perfume. Saya kalau sebelum tidur memang suka wangi-wangi. Inilah dia kejadian kulit muka saya selepas remove makeup dan pakai skincare. So nak cantik jangan malas. Tak katalah saya cantik. Tapi saya dah usaha sebaik mungkin untuk mendapatkan kulit seperti ini. So kalau saya boleh, awak pasti boleh. Bye! Jumpa lagi! Doa-doa lah saya rajin untuk buat video YouTube lagi. Ya? Yeah. Okay? Mwah!